pertamanya yang paling tinggi ialah tiada lesen memandu dan lesen memandu tamat tempoh, di mana sejumlah 1,056 kes, iaitu 44% kesalahan sepanjang ops hari raya di wilayah Pusatan Kuala Lumpur adalah melibatkan ketiadaan lesen memandu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan bayangkan sendiri, mana di jalan raya tu betapa ramainya yang memandu tanpa lesen memandu dan lesen memandu tamat tempoh. Okey, yang keduanya, tiada LKM ataupun insurans. Sebanyak 980 kes, di mana 41% daripada jumlah tangkapan yang kita laksanakan. Yang ketiganya dari segi masalah teknikal. Masalah teknikal sebanyak 134 kes. Yang keempatnya isyarat lalu lintas, iaitu 72 kes, dan lain-lain 163 kes. Seperti yang saya jelaskan tadi, ketiadaan lesen memandu atau dan lesen memandu tamat tempoh, jumlah yang tertinggi iaitu 1,056 kes. Okey, seterusnya, kalau dilihat daripada perbezaan pengeluaran notis saman sempena Hari Raya Aidilfitri pada tahun ini dan tahun lepas, iaitu pada tahun lepas 2018 sebanyak 2,056 kes kita keluarkan notis, pada tahun ini 2019 sebanyak 2,405 kes. Alright, pada kali ini sebanyak 2,046 bas telah diperiksa dan sebanyak 1,723 lori diperiksa, manakala motokar punya sebanyak 1,177, motosikal yang paling banyak iaitu 6,985 dan lain-lain kenderaan 233. Keseluruhan kenderaan yang diperiksa pada ops hari raya pada tahun ini adalah sebanyak 12,164 buah.